Sebenarnya bukan Malaysia dan bukan Indonesia. Ada pihak lain yang akan untung. Indonesia kan, saya pergi ke sana, saya tak terasa saya pergi ke negara, -negara yang mulu Mereka maju. Peranan-peranan media juga yang uh, menghangatkan isu-isu antara dua negara ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Welcome back to my channel HM Studio PA Kabar Rere ha, Moga semuanya baik-baik aja guys Apapun sebelum kita mulakan reaction kita pada hari ini Saya nak mendoakan kepada anda Dimurahkan rezekinya diberikan kesihatan yang baik dan dipermudahkan segala urusan anda semua guys amin amin ya rabbal alamin terima kasih kepada anda yang sudah hadir menonton dan telah pun mendukung channel ini terima kasih banyak atas sokongan anda pada anda yang baru saja singgah ke channel ini ayo dong bantu channel ini dengan subscribe HM Studio moga channel ini makin berkembang lagi ya guys baik guys ha, kali ini kita akan buat lagi satu reaction guys mana kali ini saya nak react uh, satu video uh, daripada seorang YouTuber Malaysia ha iaitu Pak Zainal ataupun dikenali sebagai Pak Cik Zainal beliau akan mengulas ataupun membahas satu isu Apakah benar Indonesia itu miskin? Ha, apakah benar, guys? Inilah isu yang akan dikupas oleh Pak Zainal kita, guys. Sebelum tu, guys, jangan lupa untuk anda subscribe channel Zainal Abidin Tahir, guys. Tanda sokongan dan dukungan anda. Seperti yang saya beritahu tadi, judulnya apa benar Indonesia itu miskin? Nah, ha, ini isu yang akan dikupas oleh Pak Zainal kita, yaitu seorang YouTuber daripada Malaysia. Yuk, guys, sama-sama kita simak apakah yang akan diulas oleh Pak Zainal kita dengan ...dengan hitungan 3, 2, 1, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. <Sessizuk> Kejap ya. Pergi ke Indonesia ni, tiga hari ni tak cukup kan, Sonal? Uh, Apalagi dah lama tak jumpa isteri kan? Jadi hmm. macam-macam cerita lah. Tapi Alhamdulillah ya, sejak cerita. Covid dia... ...dia meniaga kuliner kat sana... Masa Covid tu memang affected lah, affected. Tapi ya, mm penubuhan -hmm. kita kat Malaysia yeah. ni pun hulu hala Amin juga kan. Yang effect. Kadang ekonomi tak menentu lah. Apa <tuk> apa <tuk> yang <tuk> banyak boleh tolong lah. <tuk> eh. Jadi, dia konsisten dan sekarang ni penyagaannya berjalan dengan lancar lah. Dia ada customer tetap dia kan. Jadi, kalau dipikirkan dia datang ke Malaysia pun sama juga. Uh, dia akan dapat banyak tu juga sama sebab saya dulu lah pernah menyaga di di KL kan penat menjaga makanan ni penat pernah orang menega makan ni memang penat guys so, dia di, yang di, di sana kan dia pergi ke pasar lepas tu mm -hmm. dia jalankan bisnes dia kan mm -hmm. Semua so, barang orang hantar jadi tak tak merepotkan lah. jadi alhamdulillah lah, penyagaan dia pun berjalan lancar jadi bebanan kewangan yang sebenarnya tak banyak. Ah uh, itulah. Jadi cakap-cakap kata orang sana susah, eh, senang larut. Ini semua cakap-cakap politik. Ah uh, cakap kita politik, banyak di uh, di kanvaslah politik. Jadi yang sebenarnya dia orang pun okey. Ekonomi dia orang pun bagus, ekonomi orang-orang kampung mm -hmm. sana pun bagus. Jadi mm -hmm. dalam celah-celah berjuta-juta orang tu adalah orang yang cuba cari keberuntungan di luar negara kan. Jadi kadang-kadang benda-benda macam ni jadi bahan politik. Lah. Jadi media-media pun banyak yang pro politik lah. pro opposition. Oh. Jadi dia menulis lah. Dia bila menulis ada pula orang sini sambut kan, upkan isu sana. Jadi yang sebenarnya itu lebih pada isu politik lah. Sebab rata-rata saya pergi jumpa orang kampung di sana kan minyak naik pun bagi dia orang tak ada masalah sebab dia orang bukan bergantung pada gaji, dia orang ada kehidupan lain selain boleh gaji dia ada kehidupan dia yang lain yang boleh support dia orang punya income walaupun terdengar lagi, lagi rendah daripada Malaysia kan tapi kos hidup sana murah cuma Indonesia kalau kos, hidup, kos biaya hidup murah lah. agak mahal lah macam daging, walaupun daging tu dia orang ternak sendiri kan, harga di pasaran tu tinggi Sama juga dengan ayam Walaupun dia orang ternak ayam sendiri kan, tapi Harga di pasaran tu agak tinggi juga lah Jadi, yang ya. sebenarnya menguntungkan penternak Menguntungkan petani Jadi, tak semestinya Benda tu mahal, dia orang tak mampu nak makan kan Mampu, ada cara dia Jadi, dia orang ni very resilient lah. Jadi bila kita membesarkan isu uh, kehadiran pekerja-pekerja -kerja asing ni kan, uh -huh. ini atas dasar kita perlu. Kita perlu. Dan akhir sekali, illegal pun kita terima. Sebab <laughs> so, atas keperluan. Jadi kita tak boleh salahkan satu pihak lah. Lagi satu lagi, uh -huh. mengikut data daripada World Bank, IMF kan, Mm uh, orang Indonesia yang keluar negara ni tak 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 seramai sangatlah. Hanya dalam lingkaran 3% daripada penduduknya. Jadi yang sebenarnya kita ikutlah pada statistik yang dikeluarkan oleh World uh, Bank. World Bank ni ada data ni. Jadi estimate sebenarnya 9 ke 10 juta. Hampir-hampir 10 juta lah rakyat Indonesia yang berkelana jadi itu juta. merupakan ada lebih sedikit daripada 3%. Lah. Sama juga orang Malaysia. Orang Malaysia yang mengantau bekerja di luar negara kan. Terutama di Singapura. Bila hmm. dijumlahkan lebih daripada 1 juta. Jadi angkanya hmm. lebih kurang sama. Jadi kenapa hmm. kita nak berdebat tentang itu. Ini semua cerita politik. Jangan kita masuk dalam ranah politik. Ini Kita akan menyakitkan hati masing-masing. Ya. Itu yang sebab uh, benda ni dah jadi macam politik international lah. Uh, kalau kita hmm. diam, ada juga orang. Ada orang yang memanas-panaskan. Sebab memang ni isu politik antarabangsa. Ada orang akan memanaskan. Jadi kalau kita ya, ikut, ya. dia jadi macam lokal politik lah. Sama Tak habis-habis. Berdebat habis akhirnya betul. tak, tak ada penyelesaian. penyelesaian. Sebab benda ni akan berpanjangan. Lepas satu itu, isu, itu. satu isu. Lepas satu isu, Dan satu juga, isu. Guys. Ini adalah international politik politik hmm. mendominasi ekonomi Aa, dengan cara Betul. buat orang bertelaga orang maka lama ekonomi punya kita akan jadi lemah Bercakap ada orang ni. kesempatan Aa, jadi fikirlah siapa yang ambil kesempatan atas bertelaga ni yang sebenarnya bukan Malaysia dan bukan Indonesia ada pihak hmm. lain yang akan untung Aa, fikirlah sendiri tak payah kena debat lah. banyak orang tahu jawapannya ...banyak orang tahu jawapannya tapi tak nak beritahu... ...tak nak, nak menjawab... Uh, ...sebab isu ni kalau kita buat panjang tak guna... ...jadi... ...yang sebenarnya... ...antara kita... Uh, ...di luar pada netizen... ...kita ni baik... Uh, ...kita pergi ke sana kalau kita... Uh, ...dengan niat baik orang sama dengan niat baik... ...tapi selalunya yang... Orang yang tak faham, orang yang tak faham, dia dapat misinformation, maka dia akan jadi satu keadaan yang dia berfikiran negatif. Hmm. Uh, kalau nak fikirkan positif kan, takkan Indonesia boleh masuk G20? Ha, uh, bukan Sembarangan negara miskin, boleh, masuk G20. Lah boleh masuk G20. G20, G20. G20 ni adalah 20 negara yang punya ekonomi terkuat di dunia. Hmm. Maka digrupingkan untuk merangka ekonomi dunia. Uh, jadi bukan semarangan Jangan kita ambil isu Yang terpencil desa, Yang ketinggalan kita upkan isu dia Jalan-jalan yang rosak kita upkan isu dia Orang-orang yang Apa Ini semua benda-benda yang Dia uh, Apa copy and paste lah Ambil isu naikkan Ambil isu naikkan Berulang-ulang Kalau ikutkan Uh, kemakmuran Indonesia ni di tangga legit prosperity index tinggi ya yeah, yeah. dia uh, bawah sikit pada China lah Ini ada di peringkat data dan di kalangan ASEAN in, uh, Singapura nombor 1 Malaysia nombor 2 Indonesia nombor 3 Thailand nombor 4 Vietnam nombor 5 uh, itulah huraian hmm. dia jadi janganlah kita uh, ambil isu-isu daripada mana-mana media yang yang suka mengendah ngendahkan Uh, Indonesia kan Media satu hal guys Media ni macam kita tahulah Dia orang ni nak lariskan berita je Dah tu jualan dia orang Buh tajuk sikit ah ha, Kasih panas sikit itu isu Dah boom, meletup Tapi ada segelintir orang-orang kita ni Mereka ni hanya tengok tajuk je guys ha, Terus dia orang hentam kau-kau Tanpa lihat isi dia Tanpa simak dulu kesahihan berita tu. Apa pun mereka terus hantam je. Ha, inilah yang susah guys. Dan engagement ni yang media-media nak melariskan berita. So kat sini siapa yang rugi guys? Kita yang rugi. Ha, kita yang berantam, kita yang berpecah belah. Ha, dan mereka ambil kesempatan guys untuk lariskan berita untuk up isu-isu hangat. Ha, inilah yang terjadi guys. Apapun kita fikir-fikirlah. Benarlah apa yang dikatakan oleh uh, Pakcik Zena ni. Orang lama guys. Sebab alasan tertentu. Sebab hmm. Indonesia ni sedang naik. Hmm. Sedang naik dengan cepatnya. Dan Itu, sekarang betul, Indonesia betul. sudah jadi ekonomi nombor tujuh. Secara GDP purchasing power parity. Nombor tujuh hmm. di dunia. Dia akan naik sampai ke peringkat nombor empat. Di tahun 2030. Satu pencapaian oh. yang. Fatihnya tak kita respect. yang melang uh, respect. Tak menunjukkan Kita ni uh, Di bawah Kita punya Pendapatan perkapital yang tinggi Jadi ya, ya. Seharusnya kita satu level lah Sebagai ya, ekonomi ya. besar Dia di atas kita Tapi sebagai uh, Kita ambil Keseluruhannya kan Kita kena ambil Sikap Yang kita ni sama Jangan kita mengendahkan Ini yang masalah ni hmm. Sebab rendah-rendah kan kita mengendahkan ada banyak kawasan-kawasan di, di di Indonesia ni terutama di jauh Barat eh, yang ekonomi dia orang tinggi dia mm -hmm. dia orang terasa terasa terhina ha eh, mm -hmm. sebagai satu negara besar diremehkan oleh negara kecil jadi kita kena ambil sikap di mana kalau kita nak buat perbandingan apple to apple mana kalau Apple kita sebagai negara yang punya penduduk tiga 30 offer, 30 juta, kita kena bandingkan kita dengan Taiwan, mm -hmm. dengan apa, dengan Sri Lanka, dengan mm -hmm. Jamaica, dengan mm -hmm. Iraq, mm -hmm. dengan okay. Kazakhstan. Nah, itulah sepatutnya kita buat perbandingan. Jangan kita buat perbandingan dengan negara yang jauh lebih besar. Dia tu satu league dengan Brazil, ini. satu league dengan Mexico. Ha? di mana penduduknya uh, di atas 200 juta lah. Dia satu lig dengan Pakistan. Ha, itu lig dia. Bukan <laughs> dengan kita. Kita ni satu lig dengan Jabodetabek. di <laughs> Apa Maaf tu? cakap lah. Jadi selama ni kita bertelagah tanpa pasal kan. Uh, ikut pada keadaan sebenarnya lah. Kalau kita pergi ke Indonesia kan saya pergi ke sana saya tak terasa saya pergi ke negara negara yang muluk dia orang maju. Hmm. Ah saya hmm. tak terasa saya pergi ke negara yang miskin sebab banyak orang kaya di sana. Orang miskinnya ada tapi secara persentajenya rendah. Ah pada mana-mana negara pun ada kemiskinan tapi persentajenya tu. Di Indonesia ni lebih kurang 10% rakyat di miskinlah. Hmm. kalau ikut standard kita mungkin 15% tapi itu jumlah yang rendah Jangan kita nak besar-besarkan Sebab apa? Banyak rakyat Indonesia tu kaya Di atas kita Lebih pada 50 juta rakyat Indonesia tu Berpendapatan upper middle class Dan jumlah tu akan meningkat, meningkat, meningkat Tahun demi tahun Tak heran kalau dalam masa 5-6 tahun lagi Mungkin 100 juta rakyat Indonesia tu Dalam kategori upper middle class jadi itu kita kena pandanglah. Jangan itu, kita itu. kita kena buka mata. Ah uh, terikut-ikut dengan media yang pro barat ni. Media yang pro barat ni dia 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 terikut-ikut dengan barat. Pandangan kita jangan ikut barat. Uh, pandangan kita pandangan kena timur ikut tak sama dengan negara mereka ASEAN. guys. Sebab opini ni selalunya dibuat oleh media Udaya barat. Budaya saja dah berbeza. Terikut ah uh, itu sikit sebanyak yang saya nak luahkan lagi ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, itu dia guys. Apa yang dapat kita saksikan sebentar tadi. Ha, satu pandangan, satu ulasan yang menarik daripada Pak Cik Zainal. Adakah Indonesia itu sebenarnya miskin? Ha. Yeah. What? Menurut Pak Zainal ni negara Indonesia itu bukanlah negara yang miskin. Mereka pun negara yang maju. Kalau miskin takkanlah Indonesia boleh masuk dalam G20. G20 seperti yang kita tahu adalah grouping antara 20 negara yang ekonominya memang besar guys. Ha mereka akan duduk sekali dan membincangkan ha, tentang ekonomi dunia. Kalau Indonesia ni miskin takkanlah Indonesia termasuk sekali di dalam G20. Ha itu pun sudah memadai untuk kita fikirkan dan kita lihat pembangunan di Indonesia pun semakin pesat membangun maju takkanlah miskin lagi kan macam yang pak cik Zainal ni katakan ada benarnya juga guys kalau nak buat perbandingan tu biarlah yang setara apple to apple kita tahu indonesia ni besar jumlah penduduknya pun dah beda banget guys dengan kita jadi macam mana tak fair lah kalau buat perbandingan macam tu kan tapi itulah cuma sikap segelintir orang-orang kita ni yang sukakan provokasi ni media media sosial dan juga peranan-peranan media juga yang Uh, menghangatkan isu-isu antara dua negara ni seperti Malaysia dan Indonesia. Media ni kita kena tahu kerja mereka. Kerja mereka ni adalah jual berita. Lagi berita tu panas, lagi menarik, lagi laris. Tapi kita kena tengok kesannya. Efek itu pada siapa? Efeknya pada kita guys. Nah, ha, pada masyarakat. Kalau kita lihat di media sosial pun kadang-kadang pening juga guys. Asyik berantam. Ha, lepas tu makin berpecah belah Mereka akan seronok bila tengok kita berpecah belah Saling berentam Kerana bila kita makin berpecah Makin banyak isu-isu panas yang mereka dapat angkat Untuk menghangatkan lagi suasana Dan melariskan berita mereka guys ha, Ini kita kena bijak guys Untuk kita menilai Untuk kita lihat Apakah niat di sebaliknya Betul-betul So seperti yang dikatakan oleh Pakcik Zainal tadi Fikir-fikirkanlah tak guna guys kita berantam asyik membuat perbandingan yang bagi saya tak logik lah kerana dari segi keluasan pun dah jauh beza penduduknya pun berbeza tak perlulah nak buat perbandingan apa pun yang kita perlu adalah kesatuan sesama kita silaturahim sesama kita terjaga jaga perpaduan yang ada di Nusantara ni kita belajar untuk mengenali untuk mendekati Ha, daripada kita asyik berantam-berantam guys, pening guys, lihat. <laughs> Macam orang tua-tua kata lah, tak kenal maka tak cinta guys. Ha, itu je, fikir-fikirkanlah. Ha, seperti Pakcik Zainal ni kata, fikir-fikirkanlah. Sampai bila guys nak selesai? Tak ada kesudahannya sampai ke hari ni guys. So guys, gimana guys pandangan anda tentang apa yang diulaskan, apa yang dikupas oleh Pakcik Zainal kita tadi dalam videonya tentang negara Indonesia dan beberapa hal tentang persepsi orang di media sosial guys. Ha, gimana guys pandangan anda nanti anda anda boleh turunkan di ruangan komentar di bawah so saya rasa itu saja daripada saya guys apapun benda yang positif kita ambil yang negatif kita tolak ke tepi guys kita saling menjaga hubungan silaturahim sesama kita so guys okay. saya rasa itu saja guys jika anda punya saranan ataupun pandangan yang anda ingin berbagi kepada kita anda boleh kongsikan di ruangan komen di bawah. Moga kita sama-sama dapat belajar dan mengenali antara satu sama lain guys. So guys, jangan lupa guys untuk anda subscribe, like, komen dan share. Moga kita bertemu di next video yang akan datang. Apa-apa pun guys, kita ibarat seikat seperti sirih, serumpun seperti serai. Senyum selalu. Bye. Assalamualaikum.